Vokal I dalam Suku Kata KVK bersama dengan Cikgu Siti Zubaidah Musa. Pada kali ini, Cikgu akan membantu kamu menyebut suku kata KVK dengan vokal I dalam perkataan. Dah bersedia? Jom kita mulakan. Gincu. G-I-N, gin. Gincu. Katil. D-I-L, til. Katil. Pintu. P-I-N, pin. Pintu. Betik. T-I-K-T. Betik. Mimpi. M-I-M. Mim. Mimpi. Polis. L-I-S. List. Polis. Ninja. N-I-N. Nin. Ninja. Kubis. B-I-S. Bis. Kubis. Cikgu. C-I-K. Cik. Cikgu. Lilin. L-I-N. Lin. Lilin. Imbas kod QR berikut untuk bermain kuiz dalam talian. Tahniah kerana telah menamatkan sesi pembelajaran kali ini. Terima kasih dan jumpa lagi.